Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi nasta'in wala haula wala quwwata illa billahil azim. Sekalian ini yaitu kami semua para hujjat kita di Abyar Ali atau panggil Nazul Hulaifah. Sudah semaya ihram dan kita niat ihram. Kita akan terus pergi kepada Mekah Al-Mukarramah, insyaAllah malam ini kita akan buat umrah kali pertama di malam ini, insyaAllah. Tengok kereta kita. Dah, kereta kita ada tu. Dah derah kita tak siap. Tak ada walih. Dia tak ada walih poli kita lah. Ada buku sama hujak sama gama. Kapan ni? Kapan ni? Ada buku sama hujak sama gama. Mari belakang lagi. Tak lagi. Lah banyak lagi tak lagi. Pite. Ujak pite. Pas tu kabar tu eh. Bomo ada mari lagi apa ni? Oh apa? Ha? Nak tak apa ya. Kereta buruk apa with X je. Eh dah siap. Siap dah. Bomo duduk di mana bomo ni? Ada. Bomo duduk tempat ni. Bomo mesti pak tak cek dulu. Bomo tu. Dah beli tu. Pang naik ke pang? Pang. Pang ada tu. Naik dah, naik dah. Beli tu. Ha. Beli. Kenapa? Eh? Saka? Oh, dah dah. Saka. Oh. Jo bang ya habis dah eh. Mai mi headphone ada lah. Kong mai tong sai lah. Ni ihram yo mut. ความจำเป็นแล้วแมสไม่จำเป็นแล้วโควิดไม่มีแล้วฮะไปเซ่ไปเซ่มาอีกดอกคาลิฮันหนึ่งฮะฮะเป็นหวัดแต่ว่าไม่แนะนำแล้วแต่ไม่แนะนำยังมีอุลามะทัศนะว่ายังไม่จำเป็นแต่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นแล้วแต่
Oh, asal dok. Dok. Oh, tak. Tak Dek, tak boleh tuduh muka tu ya. Tuduh muka ni kena bayar kambing. Yang tak cai. Tak sayangnya. Eh. Ya, campin tak apa. Lepas campin. Eh. Lepas niat? Oh, niat? Kita nak niat ni? Nah, jangan niat. Sudah niat lagi? Pergi naik nanti wak merah sudah hal ni, tak apa lah. Ha, ini cuang-cuang ni. Ada orang yang kata boleh pergi kita. Sebab yang buat campin baru ni, tak apa. Ayah dah? Eh? Oh. Oh, sikit. Selit. Selit atau kok. Apa? Apa? Oh, ketuk tak apa dah. Oh, ketuk apa tak atas. Bukan maje. Dia main apa ke? Eh? Dia apa? Saja lah. Hai, aja. Hmm, aku kena bayar tambah hok sok dah. Bayar hok nung. Oh, ni nung. Pakai suku-suku lalu. Awak mau lagi dah. Bang, naik dah, bang. Oh. Ah, ya. Surat doa tu, hak kita sahaja. Yo. Apa tak kasang? Oh. Kak Sacham yang? Cu. Eh? Haji dah. Okey, nama apa? Kak Ustaz Wi. Kak Sah niat le. Oh, niat le. Cu, kak Ya lop lop lah dan dia niat lebel dah nanti nak ajar dah letak kereta dah ni tak apa jalan lagi dah ni hok orang buat untuk tu SD dah. Hak untuk tu sendiri bukan hak badar dak lah bukan hak buat hak reda. Bismillah. Eh? Tak leh. Kali ya hak kali ni hak kalau buat hak orang ya hak kita ya. Eh. Ha. Nai. Saudah Betty Haji Yusof. Dah. Niatlah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni uridul umrata fayassir hali. Allahumma inni uridul umrata fayassir hali. وتقبلها مني نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى لبيك عمرة ingatlah tirah sajaku ngerja umrah dan ihram dengannya kerana Allah taala labbaik umratan Allahumma inni أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني نويت العمرة
وأحرمت بها لله تعالى لبيك عمرة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا صح نويت العمرة وأحرمت بها عن سودة بيت يوسف cangkron ihram haikat aku ya, aku mengejar ke umrah dan ihram dengannya kepada saudah Betty Yusuf ingat sekali sama bila sama sama jadi bila Bila? Cacu kita tak boleh bila. Cepat cacu Omo. Mana sudah kita ada wujud tahu yang kamu mana? Sudah doa. Ada wujud kita ni. Mata bos. Finish. Ada wujud dah. Wujud dah ni. Oh ni. Gata. Ukur tak? 41. Ha? Insya-Allah ukur dah. Hello. 41. Ada tak ingat nak orang tepi-tepi dah tak? Hanya tak kita ni orang tepi-tepi hanya. Hai belakang dah apa? Pakak-pakak kena ingat dia dah tepi-tepi yang tak sampai apa apa kita tu jangan tinggi. Dah. Ha ni kereta nak pergi dah kita nak niat dah. Okey, tak niat lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni uridul umrata fayassirha li wa taqabbalha minni nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaika bi umratin لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ingatlah tiada saja aku menuju umrah dan ihram dengannya kerana Allah taala nah janiat krong ihram la umrah لله تعالى بي الله تعالى niatlah tu ya rah. Nah. Pada. Firman apa pada ni? Pada sudah. Nama apa? Ustaz, ya sudah. Wak dah pada kamu wak sudah. Tak ada apa, tak apa ni. Nak wak mula tak apa, nak wak buat diri tak apa. Nak wak lalu. Eh? Esok wak jidah ke? Ha. Lepas tu niat. Nak nama apa hok ke nak wak tu? Abdul Wani bin Encik Lima. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul umrata wa ahramtu biha an Abdul Ghani bin Encik Lima billahi ta'ala saja aku mengerja umrah dan ihram dengannya kepada Abdul Ghani
bin Cik Lima. Lillahi ta'ala lebaik umrah tan. Ingatlah hatilah. Labbaik Allahumma labbaik. Ingat niat lah kau ni? Niat dah? Niat dah? Beli? Niat lah kau dah, Umar. Dah ingat lah kau dah? Niat? Niat dah? Niat dah? Dah, dah tak niat. Hagi dah lepas. Lepas lagi sana. Tak boleh dah. Dia tak balik lagi dah. Tak boleh lagi sama lah kami. Dah. Niat dah? Niat dah? Niat dah? Ni ada. Okey. Dah. Ni ada dah. Ni ada. Ni ada. Ni ada. Dah, alhamdulillah. Ya, semua alhamdulillah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا تويعنا. تهسبوا لك الحج أشهر معلومات. فمن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى والتكون يا أولي الألباب. Haji itu beberapa bulan. Bulan Syawal, bulan Zulkaedah, bulan Zulhijjah, 10 hari saja. Siapa yang mengerjakan haji, tu hasbuk fala rafas. Jangan rafas, tak leh kecek, hak tak tukalu. Nah, kecek molek sahaja, kita niat ihram dah. Wala fusuk, tak leh buat benda fasik. Di antara benda fasik ni kita kecek hak orang mengumpat. Tak leh. La yuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismu fusuq wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sal ismu fusuq ba'dal iman. Nah, fusuk tu ialah kita kata orang, kita tuduh orang, kita kecek hak orang semua. Dah, jangan sekali. Insyaallah hanya kita talbiah sahaja. Nah, talbiah kecek benda-benda manfaat, zikir. Nah, lepas tu baca Quran. Siapa baca Quran duk istiqamah sehari sejuh, dah boleh habis sehari. Lapai je lah tak kata. Dah ni je. Boleh lapai je. Nah, insyaallah. Insyaallah. Allah akbar. Allah akbar. Nah. Siapa hak istiqamah semuka? Dah semuka. Istiqamah semuka. Boleh dah baca hot rate belum naik ni. Tak tidur tu. Dah. InsyaAllah. Dah baca Quran banyak. InsyaAllah. Zikir banyak. Lepas tu pula labbaik. Dah itu sahaja. Tak sah kita. Nak. InsyaAllah lepas tu kalau nampak tu saya nak tafsir ayat Quran ayat dua ayat insyaAllah. Lepas tu kita berhenti gitulah. Tafsir we. Kalau mau berhenti talbiah kita nak kecek sikit lah. Nak punya di manfaat. Lepas tu kalau nak tidur-tidurlah. Ada apa? Dah, rehat tu mesti. Dah. Oh, besar dah ni. Bah. Tu, maya di mana? Oh, baru nak pergi. Si Ben nak pergi. Oh, Ben dah tak apa pergi semaya kau ni. Itu semaya tadi di mana kosa ya? Dua rakaat. Kosa yang dia. Leh, demo dek biasa kosa jamak dak. Hak ni kosa sahaja. Leh. Ha. Waktu hasbuk wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhi nakafaru. Nah, kalau kamu sape tu boleh kita kosa semaya tu hawi rukhsah. Nah, iaitu kita kena sape lebih daripada 82 kilo dalam mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Maliki 80 ni. Dalam mazhab Hanafi 90 ni. Nah. Mengikut pendapat dua marhalah 82 tak apa. Nah. Kita klik rumah 82 ya di. Nah, lergah sikit. Tidak 80 ni pun tak apa. 90 ni pun tak apa. Boleh. Ya. Ada kosan. Nah, kosan ni boleh zuhur dengan asar. Jamak. Kosan saja tak apa. Ngorek tak ada kosan. Korek ya tiga.
Hak kuasa boleh ni pak, hak pak ada dua sahaja. Saya hak tiga nak kuasa tak boleh, satu setengah tak boleh. Satu setengah. Nah, ha, tu dah. InsyaAllah takdir wajah lagi ya putih. Ya putih. Ya putih kita semaya. Lepas tu kalau kita nak makan, nak gapo tu dah. Tam atau yasai nasi jadi siap dah hal ni. Pas nak pegak tak seh pun boleh. Tak seh. Tak. Tak seh kai. Duk mana bilik air. InsyaAllah. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ah beli mula-mula. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La syarika lak. La syarika lak. Ah beli. Badi badi dulu. Cah siap. Cah siap. Ah, mau. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Apa mau tak boleh sorok pula. Ah, start start. Labbaik Allahumma labbaik. Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Wan ni'mata. Laka wal mulk. La syarika lak. Apa ini? Labbaik Allahumma labbaik. Umma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La syarika lak. La syarika lak. Ah. Boleh tak? Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. La syarika lak labbaik. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Wan ni'mata. Laka wal mulk. Laka wal mulk. La syarika lak. La syarika lak. Ah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Wan ni'mata. Lak wal mulk. La syarika lak. Ah, terus sedih, terus sedih. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Innal hamda. Wan ni'mata. Laka wal mulk. La syarika lak. La syarika lak. Apa ruang dua. Ha, babo. Labbaik ni noh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Aja. Ni noh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik.
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك الحمد لله لبيك اللهم لبيك سالك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله لك jadi kita akan ambil masa lebih kurang lebih nejel lah insyaAllah untuk kita nak sapa di Mekah. Cuma sebelum daripada saya nak wish buat kita ni dah zikir masing-masing itu, nak baca tafsir ayat Quran dah dua ayat. Allah Subhanahu wa taala firman Tuhan kata alam tarakai fa daraballahu mathalan Tuhan sebut iaitu alam tarakai fa daraballahu mathalan, adakah kau tidak tengok, tak nampak wahai Nabi, nah, bagaimana kau Tuhan memberi banding ni? Masalan alam tarakai fa daraballahu mathalan kalimatan tayyibah, kalimah tayyibah iaitu kalimah la ilaha illallah, kalimah tauhid, apa panggil kalimah tayyibah, kalimatul ikhlas, kalimatul syahadah, la ilaha illallah, ada sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairud du'a du'a yaumi arafata, sebaik doa tu doa Arafah, wa khairu ma qult, dan sebaik-baik bagi aku kata ana wan nabiyuna min qabli, dan nabi sebelum aku ialah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tu hasbuk kalimah tayyibah, kalimatan tayyibah ni kalimah la ilaha illallah, kasyajaratin tayyibah, supo dengan pokok kayu hok yang baik, pokok kayu hok molek. Tahu dak pokok kayu hok molek? Tahu ke dak? Siapa boleh jawab? Nak wisko. Kaya kata Allah. Nak wisko. Ah, pokok tamar dah, pokok tamar. Nah, kena wisko. Dah kena wisko lah. Dah. Ah, jadi pokok hok molek ni kasyajaratin tayyibah, yaitu pokok tamar, pokok kurma. Asluha sabitun. Dah, umi dia, akar dia tu duduk dalam tanah. Sabit kukuh kejak, pokok tamar ni kejak, tak balik. Nah, tak balik kukuh. Wa farwaha fis sama, dan daun dia, nah, pokok duduk di atas langit. Dah, batang naik, bawah sana tu akar, tia, apa ni akar, lepas tu naik, pohon, di atas je. Nah, daun-daun duduk di atas langit. Ada pohon ni hop daun kok batai naik di atas dak ni naik di atas dah. Teh fis sama di atas. Tu ti ukulaha. Yo boleh buah homo. Kullahinin tiap-tiap masa. Teh tu ti ukulaha kullahinin bi idzni rabbiha. Dengan izin Allah. Sebab tu pokok taman itu hai banding kelimah tauhid iaitu la ilaha illallah. Teh supo dengan pokok tamar kejak kukuh bila orang percaya kepada Allah. Bila kita percaya kepada Tuhan, kita yakin kepada Allah, dia kejak, dia kukuh.
سبعته هسبوع إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون سبعته هسبوع يأتوا نه Oke beriman, oke yang apabila disebutkan Allah Subhanahu wa taala, nah wajilat qulubuhum, dia berasa di hati dia. Nah, sebab tu bila seorang jadi beriman kepada Allah, dia percaya kepada Allah tu hasbuk. Nah, iaitu nah kul hasbi Allah fa in tawallau. Kalau mereka itu berfa kul hasbi Allah, kita cukup dengan Tuhan. Bila cukup dengan Tuhan, tak ada masalah gapo, kejak sungguh. Kita percaya pada Tuhan, yakin pada Allah. Tak kira yakin dalam masalah rezeki, hidup kita, kesenangan kita, semua sana itu pegang dengan Tuhan. Kul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kita pegang eh? Bahawa kita tidak akan kena mana-mana musibah. Tuhan belaka. Hak Tuhan so. Nanti kita sambung pula. Ya, dia ikut mana? Kul. Hot. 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 Mukawi ya ni. Mukawi. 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 Terbuka, terbuka. Buka, buka saja. Tama. Masih pakai tu? Anak ni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول البرودة يا ابن الحلال. السلام عليكم.